Muka surat 15. Okay, so semua dah ready. Cikgu harap kamu ada bersedia dengan pensel. Lepas tu dengan pensel warna juga sebab ada beberapa muka surat yang kita kena guna pensel warna untuk menjawab dia. Okay, kita start. Ya, betul. Cikgu nak start dengan muka surat 15. Betul, 15. Okay, so sekejap sambil-sambil tu kita lengah-lengahkan sekejap sebab mana tahu ada yang masih belum masuk. Okay. Okay. Ish. Okay. Baik. So, bersedia. So, kita rasanya kita start je lah terus. Okay, kita buat bersama-sama. Cikgu tahu sebenarnya ni bukannya susah pun. Tapi kita buatlah bersama-sama supaya kita sama-sama siap dan kita sama-sama boleh lengkapkan buku aktiviti ni sampai ke akhir tahun. Harap-harapnya sempatlah sampai akhir tahun. Okay, so bersedia dengan pensel. Okay. Cikgu harap tak ada masalah. Muka surat 15. Apa aku? Muka surat 15. 15. Muka surat 15. Saya sudah, cikgu. Siapa yang sudah tu? Siapa yang sudah tu? Saya. Saya sudah. Saya sudah. Saya sudah. Saya sudah siap. Okey, tak apa. Okey, tak apa. Kita tunggu yang bersama ni. Kita tunggu yang bersama ni. Ada yang belum siap. Okey, tak apa. Kita buat dulu. Kita buat yang belum siap. Buat ada yang belum siap. Saya sudah atas dan bawah. Okey, ya. Okay, tak apa. Tak apa. Baik, sekarang. Boleh tutup mikrofon boleh dulu. Boleh tutup mikrofon dulu. Boleh. Okay, Kashaf, Ryan. Cikgu tengok kamu bawa masuk. Kita sekarang nak buat muka surat 15. Ya, ada yang dah buat tu tapi cikgu nampak ada yang belum siap tadi. Okay, tak apa. Senang, cikgu buat je laju. Okay, so dalam kotak ini muka surat 15. Okay, so ada dua perkara, dua benda hidup, living thing and non-living thing. The snail and the fan. So, kita tickkan saja. Satu, breathe. And then, need water and food. Move, grow and reproduce. But for the fan, we only take the move. Dekat sini saja. Yang lain tidak ada. Yang lain tidak ada. Cikgu, ada kelima 16. Saya lepas ini. Lepas ini. Nanti. Sekarang saya buat muka surat 15 dulu sebab ada yang belum siap muka surat 15. Okay, so sekarang kita tengok yang atas ni cuma ada satu saja untuk fan, which is move. So ini menunjukkan bahawa snail and fan can move. Jadi dekat bawah sini, dekat kotak sini kita nak sama, kita nak isikan dia snail and the fan. Apakah similarity dia? Kita cuma tuliskan di sini move. Okay, cikgu nak semula lah. Besar ni, fan ni besar sangat. Okay, aduh. Okay. Ya, yeah, apa? Ya, apa? Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Okay, okay. Okay, okay. Okay, sini move.
Sini kita kena tulis dia need food and water. Okay, di sebelah ini kita tulis no need. No need food. No need food and water. Okay, Syah Hadi, boleh tutup mikrofon dulu. Lepas tu dekat bawah sini, okay, apa dia? Ha, tengok lupa dah cikgu. Breathe not. Cikgu, saya boleh do not. Okay. Okay. Not breathe. Sebelah sini, grow. Not grow. Okay, dan last kali, produce. Sekejap. Okay, reproduce, not reproduce. Okay. Okay, ya. Yeah. So, ini ialah untuk muka surat 15. Bagi siapa yang belum siap atau belum buat. Tadi siapa yang baru masuk tadi ya? Cikgu silap sekejap. Sekejap cikgu check sekejap. Kashaf, lepas tu Kimberly ni tak tahu siapa. Cikgu sekarang berada di muka surat 15. Muka surat 15. Ada yang dah buat dan ada yang belum buat. Jadi cikgu siapkan muka surat 15 dulu sebab cikgu beritahu ada yang belum siap. Okey, dah. Okey, sekarang kita akan pergi ke muka surat 16. Okey. Surat 16. Ini clear dulu. Okay, muka surat 16. Ini senang je sebenarnya. Okay, so apa yang nak dibuat, kenapa senang? Okay, sebab muka surat 16 ni kita cuma nak menulis dia punya nombor-nombor dia sahaja. Okay, but we have to arrange them in sequence. So kalau dia tengok dekat sini, dia kata number the following fishes according to size from. Ashraf Hadi tutup dulu mikrofon. Boleh ya? Okay, cikgu. Okay, so from small to big. Okay, cikgu nak pakai warna merah lah. Okay. So from small to big. Okay, dari kecil kepada yang besar. Jadi yang mana yang paling kecil? Yang kecil ada di bawah sini. So kotak sini, kita tuliskan dia nombor 1. Okay. Kemudian yang kedua kecil ada di sebelah dia ni. So atas ni kita tulis dia 2. Okay. Kemudian yang ketiga ialah yang ada saiz, ada sirip yang panjang ni. So dia adalah yang ketiga kecil. Kemudian yang besar yang duduk di tepi sekali ni. So kita tuliskan di kat sini nombor 4. Dan yang nombor 5, ikan paling besar duduk di tengah sini. So, nombor 5. Okay.
Senang je. Satu, duduk bawah. Dua, lepas tu tiga. Lepas tu empat, turun balik ke bawah. Dan lima di atas ni. Senang je. Okay. Okay. Seterusnya kita pergi kepada yang di bawah ni. Okay. Perbezaan dia yang di bawah ni ialah dia kata dia nak sekarang daripada big to small. Big to small. Maknanya terbalikkan dia saja. Tadi small to big but now big to small. So the biggest one would be yang ini. Ada satu, dua, tiga, empat, lima. So yang the biggest is ini yang duduk dekat tengah sini. Okay, this is number one. Okay, number two, yang paling besar ada duduk sebelah ada in, right in the middle ini. Number two duduk dekat tengah ni. Okay, number three is yang the last one ini, yang number three. Number four ialah yang paling depan. Dan yang paling kecil, the smallest is yang sebelah di depan. Yang tu. Okay, ni. Okay, so nombor dia jadi 4, 5, 2, 1, 3. Okay, 4, 5, 2, 1, 3. Senang je. Okay, ini muka surat yang senang saja. Okay, kita move to another page. Page 17. 17. Okay. Okay, dalam gambar ni ada matahari, ada pokok tapi pokok ni sudah kering. Lepas tu ada ayam yang sedang cuba untuk makan. Lepas tu ada kucing yang tiba-tiba tersekat di dalam balang kaca ni. The glass container or glass macam bekas yang untuk aquarium ikan ni kan. So ada tiga kotak yang perlu diisi saja. So what should we fill them with? Okay, nak isi dengan apa? With the basic needs of living things. So ada tiga jawapan. Okay, belum lagi cikgu tukar pen dia. Okay, pakai pen ni tak apa. Betul ni. Okay, so the basic needs of living things ada tiga. So kita pun isi dekat dia punya kotak ini. Okay, kita isi yang paling senang dulu, which is the chicken. So the chicken sedang makan. Ini menunjukkan bahawa dia memerlukan food. So kita write here food. Food. Okay, can you get my writing here? Okay, food. Senang je. And then kalau misalnya yang kucing ni, apa yang berlaku kalau dia tersekat macam ni? Tak bolehlah dia bernafas. Susah dia nak bernafas, sebab tu dia nak cuba keluar daripada bekas kaca itu. So apa yang dia perlukan? It is in need of air. Okay, udara. Okay, now let's go to yang gambar pokok ni. Apa yang diperlukan? Water. So dekat sini dia perlukan water. Sebab itulah dia layu. Okay, water. Boleh? Okay, nah. Water, food and air. Okay, so far ada problem tak? Setakat ini ada masalah tak ni? Cikgu. Ada. Tak ada. Okay, very good. Alhamdulillah.
So kita buat siapkan bersama-sama. Raisya Isatu dah siap dah, Raisya Isatu. Bagusnya bangun pagi-pagi, what to say, what to do. Okay, so arak-araknya lepas ni boleh inilah, okay, kita pergi kepada muka surat 18 lah pula. Okay, so muka surat 18. Sorry, okay. Tak nak lagi clear. Semula sekejap lah. Okay. Kita pergi kepada muka surat 18. Pun senang juga. Masih juga tentang living things and non-living things. Tetapi ada perkataan yang perlu diulang-ulang jawapan dia. Okay, so ada gambar monyet, ada gambar manusia sedang bernafas, ada gambar kucing sedang makan dan manusia yang sedang minum. Kemudian kamu tengok ada gambar rabbit, dia sedang makan juga. Lepas tu manusia seorang lagi ni pun sedang makan juga. So ini menunjukkan dia memerlukan basic needs. Lepas tu gambar pokok dekat bawah ni, daun ni dia buat apa ni, ada anak panah ni? Apa ada maksud dia? Apa maksud dia ada anak panah, ada arrows, so many arrows in here? Itu menunjukkan bahawa the leaves absorb the air. Dia sedang menyerap udara. Macam mana kala kalau tengok dekat akar ni, anak panah ni, ia menunjukkan bahawa the root absorbs the water. Menyerap air. Ini menyerap udara, ini menyerap air di bawah sini. Okay, so let's do question 1 until 6 together. Kita buat nombor 1 dulu. Okay, soalan nombor 1. Humans. Okay, sekejap. Lupa selalu nak tukar ni. Okay, so humans and animals need air to breathe. Untuk bernafas. Okay, to breathe. Okay, silap. Okay, ya. Yeah? Okay, bagus. Cikgu nak check je sekejap. And then second question. Humans and animals need what to quench thirst? Nak menghilangkan dahaga, kena guna apa? Water. Water. So, W... A-T-E-R. Water. Okay, next question 3. Okay, so sama juga ni, dia akan jadi ulang-ulang ni, tak apa. So humans, number 3, humans and animals need what to get energy? Tadi kalau nak menghilangkan dahaga, dia minum air. Sekarang nak dapatkan tenaga, dia makan makanan. So food. Food. Okay. Food. Number 4. Okay, cikgu bagi atas ni sikit. Okay, number 4. Plants need air to breathe and make food. So kita tulis dekat sini air. Udara. Rupanya pokok dia bukan sahaja bernafas. Ni, dia bukan sahaja bernafas tetapi dia juga make food dengan udara. Make food. Nanti kita akan belajar udara apa yang dia guna untuk membuat makanan tu. Okay. Kalau kamu rasa cikgu cepat ke apa, cikgu buka mikrofon lah. Okay, so number 5. Plants make their own food. Okay. Plants make their own food
And then number six, plant roots, akar pokok, akar dia tadi cikgu cakap dia buat apa? Absorb water to make food. Absorb water. There you go. So, okay ke ni? Dapat kan? Tak dapat tengok ke Tuan Yusra? Okay, cuba tengok sikit. Siapa yang tak okay tu? Ah, semua okay. Yes, very good. Okay, ada terlepas ke? Ya, ada terlepas. Ya, yeah, nah. Pada 17. Okay, boleh kita buat muka surat 19 sekarang, ha? Okay, dah ke yang ni? Yang ni dah ke? Okay, kita move on. Kita pergi ke muka surat 19. Okay, muka surat 19. Okay, ready? Sekejap, saya gua tarik dia lah. Dah lagi. Okay, muka surat 19 ni, you have to take out your ruler. Ah, saya sudah pula suai. Memang kamu tu cepat. Tak apalah. Cikgu nak buat bersama-sama. Lain kali ya, ingatlah Ashraf Hadi ya. Cikgu nak buat bersama-sama. Boleh ya? Okay, so ini ada tiga nak disambungkan. Dia kata, kenapa kita dan juga haiwan memerlukan shelter? What is shelter? Shelter ialah tempat tinggal. Shelter bagi manusia, contohnya apa? Rumah. Tapi kalau shelter bagi haiwan, ada banyak jenis. Ada yang tinggal di atas pokok, ada yang tinggal di dalam tanah, ada juga yang macam ini, dia tinggal di dalam sarang dia dan sebagainya. So, ini cikgu nak keluarkan pembaris. Okay, harap-harapnya boleh gunakan pembaris supaya kita boleh kerja dengan kemas. Okay, picture number one, pokok ni dia ada sarang burung. Dan burung ni dia cuba untuk melindungi diri daripada hujan ke, daripada bahaya ke, daripada panas. So, heat. It is to protect the animal, the bird, from the heat. Okay, so cikgu gariskan dia. Okay, tu dia. There you go. Question number one. Okay, question number two. Rabbit tu dia duduk di dalam sarang dia apabila hujan. Jadi, this is to protect the rabbit from the rain. Okay, sekejap. Dia punya pembaris ni. Okay. Sikit. Dan last kali tengok ni ada sarang lebah dekat luar sana. Ada tebuan lah. So dia hornet. Dia cuba untuk menyelamatkan diri dia. Kalau dia duduk di luar rumah nanti dia di sting by the hornet. So kita tak nak dia berlaku danger. So ini senang danger. Ya, tutuplah pembaris. So ini jawapan dia senang je. Kita pun nak turun dia kepada soalan di bawah sini. So dia sudah bagi jawapan tiga kotak ni. Sebenarnya kita boleh salin saja. Dekat sini dia punya jawapan dia. Number one is rain. Sorry, one more time. The right color. The rain. Lepas tu yang kedua, sorry. Kenapa? Oh, terbalik. Okay, danger. And last yang nombor tiga ialah heat. Okay, so inilah tiga perkataan yang kita nak isikan di ruang kat bawah sana. Rain, danger and heat. Okay, so humans and animals need shelter to protect themselves from tiga perkara tadi. Rain,
Dan je. And hit. Okay. Rain, danger, and heat. Okay. Saya rasa dah boleh kita pergi muka surat seterusnya, page 20. Okey, sekejap cikgu selesaikan yang ni. Okey, page 20 now. Okay, so dia kata the basic needs of living thing again. Apa yang nak dibuat? Dia kata underline. Aduh, asyik-asyik tersilap. Asyik-asyik lupa tukar ni. Underline the correct answer. So, nak gariskan perkataan yang tepat sahaja. Eh, dia buat apa tu? Eh, humans need water or wind. Nah, dah kalau dah minum tu, water. So, ai. Okay, water. Tak cukup terang pula. Okay. Water. Wind tak payah. Garis di bawah. Okay. Kemudian, jangan garis di perkataan tu. Nanti tak nampak perkataan tu. Kita garis di bawah. Okay. Yang kedua, what would give us the energy to work, the food or water? So food, makanan ya kan, memberi kita tenaga. Food, senang je. Gambar yang ketiga, kucing ni tengah buat apa ni? Menganga mulut ni. Dia sedang cuba untuk bernafas. So animals need air to breathe. Air to breathe. And tengok ni, ular ni nak cuba untuk makan tupai ni, tetapi tupai ni sudah menyelamatkan diri dia, masuk dalam rumah dia dekat dalam pokok. So animals need shelter, tempat tinggal, shelter. Okay. For protection against danger, daripada bahaya. Jadi dia menyelamatkan diri dia daripada ular ni. Jadi tidaklah dia dalam keadaan bahaya. So dekat bawah sini kita pun nak jawab lagi. Sama saja, ada 1, 2, 3. So apa yang belum diisi dekat sana? Okay, kita pun isikan dia. Tulis. So humans and animals need water, sudah ada. So number one is food. Kecil pula garisan dia. Okay, food. Yang kedua, water. Dia sudah tolong jawab. Lepas tu yang ketiga dekat sini, ruang yang di sini ialah udara. So air. And baru tadi kita jawab yang terakhir ialah shelter. Shelter. Okay, senang je tu. Okay, so kesemua.
Okay, we go to page 21. Okay, page 21 ni pun senang juga, which is just nak tick sahaja. Oh, siapa saya ingat? Tak apa, tak sengit sangat pun. Okay, dia kata tick in the correct answer, the importance of basic needs. So, yang pertama, kalau misalnya kamu makan, barulah kamu boleh main bola sebab kamu ada energy, ada. Lupa lagi. So energy means you can do an activity or play. Okay, yang kedua, ni lemah. Okay, yang kedua, bila kita siram air dekat pokok, the pokok will not wilted but it grow healthily. So ini kita tick yang kedua sebab dia boleh hidup dengan baik, membesar dengan baik. Kalau tidak, dia akan layu. Dan yang ketiga, tengok ni, dia masukkan lipas ke dalam glass bottle macam ini atau container, tetapi tidak ada lubang udara, jadi dia tidak boleh bernafas. Yang mana satu jadinya? Dia pun mati macam ni, dia mati, dia terbalik, dia pusing badan dia sebab dia mati. Kalau dia hidup, dia macam ni. So tengok ni, kalau lipas yang mati, dia terbalik badan dia. Okay, so ini senang. Sekejap je dah siap dah. Okay, so we go another page. Banyaknya muka surat nak buat hari ni sebab ya betul, memang kita sudah ketinggalan. Okay, kita nak buat page 22. Nampaknya buku cikgu ni sengit sikit. It's okay. Okay, yang ini, okay, yang ini kita nak lukis dia. Okay, kita nak lukis. Tetapi untuk yang muka surat 22 ni, muka surat 22 ni, cikgu tak nak lukis dulu. Cikgu nak membuat yang ni dulu, yang di dalam kotak dekat bawah ni dulu. Macam word game ni dekat bawah ni kan. Kita nak buat itu dulu. So lukisan ni lepas ini kita lukis. Kita akan pilih satu haiwan untuk kita lukis dia. So kita nak mengeja ni, alah senang je. Okay, so animals are living things because they need, number one, need water. So W, sini nak, lupa lagi tukar ni. Okay, so W, Daisy, dekat sini. A, T, E, R. W, A, T, so Daisy, sorry. Sekejap. Okay, sekejap. Adakah terlalu besar? Tak. Okay, W, A, T, lepas tu dah isi, lepas tu E, R. Itu besar sangat. Mana ni? Okay, N, F, lepas tu O, D, jadi food, F, O, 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 F, O, O, D. Yang kedua, B, R. Apa dia? Breathe. So, B, R, E, A, T, H, E. Yang keempat, R. Apa ni? Reproduce. So, R, E, P, R, O, D, dah ada, U, C, E. Reproduce. Next one, M, lepas tu O. Sudah kami. Okay. Move, okay, M-O-V-E. Move.
And the last one here is grow. G R O W. Grow. Okay, pergi yang sebelah dia. Okay. Sebelah dia, dia cakap dia basic needs of animal. Tadi baru kita jumpa tadi. Number one is also food. F O O D. And then number two is water. So W A T. Hang lah tu. Okay, semula sekejap ah. Dia ada kacau sikit. So T E R. Lepas tu yang ketiga, ada tiga je. A. Start tu. A. Dan yang keempat ialah shelter. S H. Semula lah macam N je. Dah dia hang sekali lagi. Okay, sekejap. H H E L T E R. Shelter. Nang je ni. Okay, now we go back to the top of the page yang ada dekat kotak kosong, kotak kosong yang besar tu tadi tu. Dia kata nak kena letakkan gambar, tapi cikgu tak naklah letakkan gambar nanti dia. Saya rasa lebih baik kita buat sekarang, which is we are going to draw a picture of an animal. So dia kata dekat sini, an animal that you obtain from the internet. Tak payah kita nak lukiskan saja, senang. Tak payah kita tampal-tampal. Tetapi kita nak terus tulis dekat sini. So I decided for this class to draw a cat. So I think cat is easy for everyone to draw. Okay. Sekejap. Hang. Okay, sorry, dia hang. Dia terkeluar sendiri. Okay, kita lukiskan cat. You can draw your own cat or you can follow me to draw a cat. So cikgu tengok dekat sini lukisan cikgu ni ada. So I try my best to draw with this pen sebab lukisan dekat guna digital ni cikgu tak biasa. So kita lukis saja cat sendiri. Okay, dekat sini cikgu guna pen hitam lah. Pen hitam. So kita lukislah kepala dia dulu. Okay, dia punya bulu apa, dia punya ni. Mulut. Lepas tu dia punya mata. Mata juling pula mata dia. Lepas tu dia ada misai dia. Okay, cikgu nak suruh kucing cikgu ni dia duduk je. Kucing cikgu ni dia dia duduk je sebab dia baru siap makan. Okay, ini nampaknya. Oh, kepala dia ni besar betul ya. Tapi kita bagi dia rambut sikit kat sini. Lepas tu cikgu nak ekor dia.
So, dia sudah duduk dekat sini. Bagi dia punya kaki tu ada sikit saja apa, ada pendek saja dia punya claw sebab dia duduk dalam rumah aja kan. Dia terbaring saja macam ini sebab dia duduk dalam rumah. Already finish. Okay, so this is a cat. So kita potong N ini, kita tuliskan cat. Okay, jadi kita tak payahlah cari-cari gambar untuk ditampal dekat sini sebab cikgu nak menjimatkan masa. No need for you to do another homework for that. Okay, cikgu nak okay, so that is all untuk kelas yang kali ini. Apa? Okay, kalau kamu nak tambah dia, dia punya mainan ke? Okay, contohnya yang mainan dia dekat sini. Apa yang kamu nak buat dia punya rumah dia dekat sini. So, this is a pet house. Susah sikit lah nak melukis guna ni. I'm not used to it. Lepas tu dia ada bekas makanan dia kan. So, kita bagi bekas makanan dia. So this is the food and then a water. So dia boleh minum. Apalah. So ini air. Apa lagi? Bola ke? Okay. So untuk masa yang ada ni, cikgu nak kamu cuma warnakan kamu punya the drawing that you have done. Itu sahaja untuk kelas kita hari ini. Cikgu tunggu kamu masa. Bagi kamu masa untuk mewarna dia sahaja. Ni gambar kucing kamu. Ikutlah kamu nak tambah apa lagi lukis dia. Muka surat berapa tu? Aha, muka surat berapa? Muka surat ni lah. Muka surat berapa ni? 22 ni. Kan kita lukis dia tadi, akan mewarnakan dia. That is all. Itu saja. Boleh? Muka surat 22 tu, kamu warnakan dia selepas kamu dah siap lukis. Kamu nak lukis apa lagi pada kucing ni? Kucing ada apa lagi? I don't know. I don't really. Okay, cikgu pun. Main bola lagi dia. Main apa lagi? Ni makanan dia. Ni air. Lepas tu ni ada rumah dia. Okay, warnakan itu saja, itu saja untuk kelas kita pada hari ini. Okay, sampai muka surat 22 sahaja. Cikgu tak nak masuk muka surat 23 sebab itu another topic. Nanti kita kena masuk topik yang baru itu insyaAllah. Okay, so dah siap lukis kan? Dah siap lukis, kamu boleh mewarna, warnakan cantik-cantik kan kat kucing kamu itu. Okay.
Okay, so yang kerja yang semalam itu cikgu nak check dia. Ada murid yang dah siapkan ni kan? Okay, kamu hantar saja di Google Classroom. Saya sekejap lupa present. Ada cikgu tengok yang dah buat kan? Jangan lupa hantar di Google Classroom. Apa? Buat apa Danish? Ni macam macam Adam buat ni. Ini contoh saja. Okey. Ini yang dia dah siap. Ini. Sorry. Dah siap. Adam dah siapkan ini. So, I give you. Oops. Dia buat kucing. So dia pilih kucing. Very good. Next is Dia Khadija. Oh, so beautiful. Cantiknya. Warna-warni. Dia guna warna sendiri. Cikgu nak tengok. Orange and yellow. And then the gambar dekat sini dia buat sendiri pun boleh. Very beautiful. Apa yang belum hantar lagi, hantar dekat Google Classroom. Itu je, senang. Jadi nanti cikgu pun akan record dia. Dan Akid. Akid pun buat warna-warni juga. Biru, hijau, kuning, merah, ada penguin. Oh, very nice. So kamu boleh pilih haiwan sendiri pun boleh juga. So, good job, Akid. Boleh. Tapi jangan lupa hantar dekat Google Classroom. Cikgu akan bagi markah. Lepas tu dia akan cerita rekod dia sebagai Amali. Dia kata penguin dia ada bill. Apa tu bill? Bill. Lepas tu ada belly. Ada belly dekat perut ni. Belly. The flipper. Very good. Okay, so ini contoh saja. Kamu boleh buat yang lebih menarik dan lebih baik kalau kamu berusaha dia. Jangan risau untuk aktiviti ni. Kalau kamu tak dapat buat minggu ini, kamu boleh buat 2 minggu. Cikgu bagi masa untuk kamu buat ni sepanjang cuti sekolah ni. Mana tahu lagipun kita sekarang cuti sekolah, kita tak dapat pergi ke mana-mana lagi kan. So Danish boleh buat Danish? Boleh makan, sarapan dulu. So kepada yang lain pun sama juga. Siapkan dia dan send di Google Classroom. Okey cikgu tamatkan ni 5 minit sekarang. Ada apa-apa nak cakap dekat cikgu tak? Dah siap warna cantik-cantik kucing kamu? So nanti cikgu akan check kamu punya buku tu. Very good. Okay, so that is all for today. I hope you are all in safe and healthy condition all the time. Cuti sekolah ni, siapa-siapa yang yang tak ada urusan tu, kamu stay at home. Kita sekarang ni duduk je dekat rumah. InsyaAllah selamat. Kita selamatkan semua supaya nanti kita buka sekolah, kita boleh jumpa. Kita boleh pergi bilik sains dan belajar. Belum siap. Tak apalah, siapkan sekarang. Masih ada masa, 5 minit lagi. Tapi saya tak tahu. Yang mana? Muka surat berapa tak tahu? 17. Oh, 17. Okey. Muka surat 17. Okey, cikgu tunjukkan sekaranglah. Tertinggal yang tadi. Okey, cikgu minta maaf. Okey, cikgu tak dengar apa yang kamu cakap. Muka surat 17. Okey, sekejap. Okay, muka surat 17. Ada 3 kotak ni kan. Ada 3 kotak ini. Okay, yang pertama dekat sini. Hai, dah siap. Yang dah siap bagus. Mungkin tadi cikgu tak dengar kamu cakap tadi. Okay, so yang apa?
Yang mana? Okay, so cikgu guna pen merah ha. Sekejap. Okay, so ini dia air. Yang kedua dekat bawah sini gambar chicken is food. Dah. Dah, yang ni dah. Air. Okay. Food. Lepas tu yang ketiga ni. Ah, sorry, sorry, sorry. Tersilap. Yang ni air. Okay. Yang ni water. Sikit-sikit. Ni water, food, air. Boleh. Ha, yang gambar kucing tu air. Yang gambar pokok tu water. Dah. Ah, cikgu terlupa present. Teruk betul. Ha, ni. Dia pun buka dulu. Okey. Betul sudah ha? Sama tak dengan cikgu punya ni? Water, food, air. Dah, cikgu. Okey, dah. So, good. Okey, so cikgu ada 3 minit. Ada apa-apa nak tanya? Anything? Sebenarnya ramai dah siap tengok tu. Tuan Yusra dah siap lah tu. Okey, yang lain kau dah siap? Okey, thank you. Cikgu ucapkan happy holiday kepada anda semua. So, selamat bercuti. Jaga kesihatan dan pastikan kamu duduk di rumah, ya? Okey, kita jumpa lagi selepas cuti sekolah, insyaAllah. Kalau tak jumpa di sekolah, kita jumpa di Google Meet macam sekarang. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, cikgu. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.